Planck's rule states that in a given set of orbitals of equivalent energy or degenerate orbitals, electron tend to occupy the orbital singly first before pairing up. Dan untuk Pauli exclusion principle, no two electrons in an atom can have the same set of 4 quantum numbers. Okey. Jadi, apabila kita ada elektron pada arah tenaga yang sama, degenerate orbital, kita akan isi elektron satu-satu secara single sebelum kita pasangkan dia. Dan untuk Pauli ini, dia menyatakan bahawa setiap elektron ini tidak akan mempunyai set of 4 quantum number yang sama. 4 quantum number ni seperti saya maklumkan pada awak sebelum pada kelas yang terdahulu dia seperti kita punya nombor IC. Macam tidak ada dua individu akan mempunyai nombor IC ataupun nombor MyCard yang sama. Begitu juga dengan elektron. Setiap elektron akan mempunyai 4 quantum number masing-masing. Maksudnya takkan sama dia punya IC bagi tiap elektron ni dengan elektron yang lain. Okay, contohnya sekarang saya ambil contoh sodium dengan proton number 11. Okey. So, mengikut Aufbau, orbital pada aras tenaga yang terendah adalah 1s. Kemudian diikuti dengan 2s. Kemudian kita ada orbital 2p diikuti 3s. Dan kalau masih ingat 2p ni kita ada 3 orientation kan, px, py, pz. Maka 2p ni akan ada 3 orbitals. Kemudian diikuti 3s, 1, dan seterusnya. Kata yang kita bagi 3p, ada 3. Kalau 4s, 1 balik. Okay. Jadi untuk mengisi 11 elektron yang ada pada sodium, elektron yang pertama kita kena isi dalam 1s ikut kata Aufbau. Okey. Dan mengikut Pauli, dia kata tidak akan ada dua elektron yang akan mempunyai set quantum number yang sama. Jadi dalam satu orbital, elektron tu tak boleh dua-dua mempunyai spin yang sama. Maka kalau saya lukis anak panah ni, half headed arrow ni, anak panah kepala separuh ni, saya lukis dia menegak. Yang satu lagi dia kena spin yang berbeza. Itu saya kena lukis dia terbalik. Okey. Kemudian mengikut kata Aufbau, setelah orbital aras tenaga yang terendah ni dah penuh, S dah penuh, kita akan pergi ke orbital yang aras tenaga lebih tinggi, iaitu 2s. Okey, elektron yang pertama. Okey, kemudian yang kedua, dia mesti berbeza. Sebab kata Pauli tidak boleh ada dua yang sama. Kemudian kita sampai ke orbital aras tenaga yang lebih tinggi, iaitu 2p. Di orbital 2p ni kita ada degenerate orbital, iaitu 2px, 2py dengan 2pz. Aras tenaga dia sama. So mengikut kata Hans, apabila sampai pada equivalent energy ataupun degenerate orbital, electron tend to occupy the orbital singly first, single dulu, before pairing up. Okay, jadi maksudnya dekat 2p ni kita kena isi single, single, single. Barulah kita start pairing dia. Okay, sekarang kita tengok, kita dah guna 2, 4, 6, 8, 10 elektron. Yang tinggal hanyalah satu lagi. So dia akan pergi kepada orbital 3s. Maka kalau kita lihat, bila sampai 3s, elektron tu dah habis. Maka kita tidak memerlukan orbital 3p dan 4s. Maka awak bolehlah padamkan dia. Okay. Ini yang saya tengah buat ini dipanggil orbital diagram. Jadi untuk kita menulis electronic configuration, okay, kita ambil orbital
1s, tengok elektron dia ada 2. Orbital 2s, elektron dia ada 2. Orbital 2p, elektron dia ada 6. Dan orbital 3s, elektron dia ada 1. So kita jumlahkan 2, 4 campur 6 jadi 10, campur 1 jadi 11. Maka siaplah electronic configuration untuk sodium atom.